Assalamualaikum, apa khabar semua? Sekali lagi kita sembang-sembang pasal kahwin. Dan seperti biasa kita akan tengok soalan dan jawapan dari Instagram Aiman Azlan yang berkaitan dengan topik ni. Dan hari ni kita akan tengok dua soalan dan jawapannya lah, dalam topik yang sama sebenarnya, dalam topik minimum kriteria yang kita ada terhadap calon So soalan yang pertama, Sir, boleh tak kalau kriteria minimum tu nak yang sado? Kalau tak sado, tak ada perasaan, Ada macam tu, tak sure apa maksud yang last Jawapan yang diberikan oleh Ahmad Azlan, itu pilihan anda. Fikir tentang apa yang akan menyumbang kepada kebahagiaan dunia akhirat. So boleh tak minimum kriteria tu nak yang sado? Saya rasa, pada saya lah, pandangan saya, first saya setuju prinsip yang Ahmad Azlan cuba tekankan Cuba fikir, of course at the end of the day, tak ada orang yang boleh impose, paksa minimum kriteria seseorang. Apa yang saya nak secara minimumnya, itu saya yang masing-masing lah Tetapi dinasihatkan untuk make sure minimum kriteria tu ialah minimum yang maksudnya kita kata, kalau capai minimum ni, insyaAllah boleh bahagia, boleh ke syurga dan sebagainya lah kalau minimum tu untuk benda ni, buat apa kita hidup sementara je kat dunia ni. So sebab tu disebut fikir tentang apa yang akan menyumbang kepada kebahagiaan dunia akhirat. So kalau sado tu menyumbang kepada tu, wallahualam, saya pun tak tahu kalau mengharap seorang tu sado, kalau memang preference seorang tu sado, saya rasa tak adalah masalah sebenarnya, as long as dia ada minimum kriteria yang lain yang dijaga. Sebab kalau extreme case ada seorang yang baik, soleh dan sebagainya tapi tak sadu, dengan seorang yang lintang pukang apa semua tapi sadu. Kalau dia punya minimum kriteria saya ialah sadu, dan dia akan pergi ke sini lah sebab ini tak fulfill minimum kriteria yang soleh tadi, sebab dia tak sadu, tak fulfill lah minimum kriteria. So kalau macam tu dia bahaya. So saya rasa tak salah orang yang mengharapkan seorang yang fit, seorang yang suka bersukan, seorang yang sadu, seorang yang apa-apalah, cerdik, pandai, seorang yang profesor, seorang apa. Tetapi kalau itu become the minimum requirement, mengatasi benda-benda yang lebih penting, jauh lebih penting, saya rasa kat situ satu risiko yang perlu dilihat kembali. And what do you want in life? If this is the minimum requirement, especially kalau if this is only kalau kita kata tak, sebenarnya saya kata saya nak tambah, maknanya selain daripada iman tahap macam ni apa tapi nak sadu juga sebagai minimum kriteria. Then of course tak adalah salahnya kat situ cumanya mungkin mencabar lah kot nak capai piawaian, nak jumpa orang yang piawaian begitu. Tapi mungkin ada, wallahualam, boleh je cari, silakan berusaha. Tapi kalau dia kata saya nak minimumnya yang sadu, in absence of everything else, saya rasa boleh fikirkan balik apa yang anda nak dalam perkahwinan So soalan yang kedua yang berkaitan dengan minimum kriteria juga ialah, what if the minimum criteria of a person changed in that person after got married with? Mungkin soalan dia ialah, kita dah set minimum criteria tapi lepas kahwin rupanya berubah pula So jawapan Ahmad Azlan ialah, minimum criteria is a reflection of your life principles. Does your life principle change? Adakah prinsip hidup kita berubah? So soalan ni boleh difahami in different ways. Now, sebab kalau minimum kriteria dia sadu macam tadi so obviously minimum kriteria dia bukan berkenaan dengan prinsip hidup lah kot, kecuali prinsip hidup dia ialah itu prinsip hidup dia, wallahualam Tetapi kalau yang kita tengok tu bukan benda yang bersifat prinsip hidup. So masa student dia boleh hidup macam ni dan kita pun suka orang, tapi masa dia kerja dah tak ada masa nak buat benda tu, dia dah tak buat benda tu So kita kata minimum kriteria dah berubah. So itu kalau minimum kriteria kita ada sisi yang begitu bentuk dia, masa kita set minimum kriteria tu pun sebenarnya kita tak fikir jauh kot. Sebab kalau kita cakap minimum kriteria tu refleksi of prinsip kehidupan, dia susah nak berubah benda ni. Bukan kata impossible, tapi susah macam orang kata macam, saya apa-apa pun makanan saya akan make sure halal. Senang tak nak berubah benda tu? Tiba-tiba dah kahwin, oh tukar pula prinsip dia. Saya sebenarnya tak kisah halal haram, bantai je. Dia macam, jap. Kalau sebelum ni dia bukan prinsip hidup, dia kebetulan je. Dah orang serve halal je lah saya makan. Tapi sebenarnya saya teringin je yang na'uzubillah kan. So itu bukan prinsip hidup, itu kebetulan dia makan begitu. So sebab tu dia jadi quite interesting bila kita tengok simptom dan punca dia. Banyak benda yang kadang-kadang kita perasan ni berbentuk simptom. Simptom tu petanda lah. Maksudnya petanda bagi iman yang hidup mungkin solat, jaga solat, berpuasa dan sebagainya. Tetapi kalau kita nampak yang solat puasa tu belum pasti punca dia ialah iman. Kadang-kadang sebab environment tu menyebabkan dia tak nak sebenarnya. Tapi kalau duk ni warden kan ni apa semua, so dia terpaksa solat. So kita nampak menarik dia ni solat kan. Rupanya bukan sebab dia nak solat. So yang tu ada cerita lah. Macam mana nak detect prinsip kehidupan dia secara lebih tepat kan. Tetapi kalau memang from the beginning minimum kriteria kita tu bukan benda yang bersifat prinsip hidup, saya rasa kena fikir balik. Sebab yang seseorang tu biasanya pegang sampai ke habis. Dan kalau kita memilih dia sebagai calon kerana benda tu, biasanya dia susah tergugah lah, sebab dia akan pegang sampai habis. Dan itulah reason yang kita suka kat dia pun, ataupun kita pilih dia kan. Tapi kalau benda yang bersifat temporary, dia risky. So, begitulah pandangan saya berkenaan dengan minimum criteria. So, harapnya kita fikir-fikirlah sebenarnya apakah yang paling penting dalam kehidupan kita, dalam rumah tangga kita. Dan set the minimum criteria yang reflect apa yang kita rasa penting tu. Dan, kalau betul itu prinsip kehidupan dia, generally speaking agak susah untuk dia berubah. Dan jenis pengen, apa prinsip hidup anda? Ada tak benda yang kita memang ini prinsip hidup saya? Kenapa saya buat decision macam ni? Kenapa saya pakai macam ni? Sebab ini prinsip saya. Agaknya senang tak benda tu untuk berubah? Adakah lepas kahwin tiba-tiba prinsip tu hilang? Kan? Kalau perbuatan luaran tu dia boleh berubah sebenarnya kalau prinsipnya lain. Kenapa awak buat macam tu? So Allah alam, mungkin dalam ta'aruf tu lah kena cari jalan macam mana nak detect dia punya prinsip kehidupan kan. Sebab kalau just kerana kita nampak something secara luaran, itu petanda yang bagus untuk indicate kemungkinan inilah puncanya. Tapi macam mana nak cuba establish, oh insyaAllah itulah puncanya, itu dalam ta'aruf lah kot kan. Wallahualam, sampai situ saja. Saya pun rasa saya nak kena break dah untuk prepare untuk esok. Ni malam terakhir di sini. So lepas ni dah tak adalah background ni kan. InsyaAllah. Wallahualam. Terima kasih. Jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.